Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini hari Rabu, 19 hari bulan November 2025, jam lebih kurang 6.30 petang. Skandal pemain naturalisasi Malaysia di bawah FIFA. Baru-baru ini kita telah pun didedahkan dengan laporan lengkap persatuan FIFA iaitu persatuan tertinggi dalam arena bola sepak berkaitan dengan siasatan yang telah FIFA lakukan siasatan awalan berhubung dengan isu naturalisasi tujuh pemain yang diberi kerakyatan dan diturunkan sebagai pemain negara Malaysia dalam pertandingan yang masih berjalan baru-baru ini. Pertama sekali, ianya amat menyedihkan bahawa suatu agensi utama dunia, FIFA, telah mengeluarkan kenyataan-kenyataan yang begitu perit, begitu meracuni nama baik negara kita dalam pendedahan yang mengaitkan unsur-unsur penipuan unsur-unsur salah ubah dokumen-dokumen bagi tujuan memperoleh memperolehi perkhidmatan pemain-pemain luar atas nama naturalisasi yang menjatuhkan maruah dan nama baik negara kita tidak boleh lupa ramai tokoh negara pernah bimbing dan mengetuai persatuan-persatuan tertinggi dunia dan Asia bola sepak. Tan Sri Hamzah Samah... pernah menjadi naib presiden FIFA antara tahun 1982 hingga 1990. Lalu Peter Velapan, Setiausaha Agong, AFC untuk satu tempoh yang lama. Mereka semua dan ramai tokoh yang lain telah pun mengharumkan nama negara dalam arena bola sepak di peringkat FIFA dan AFC. Namun sekarang ini nama negara kita tercemar di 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 diselaputi dengan lumpur dan dihina seolah-olah negara kita tidak mempunyai maruah dan malu dan melakukan penipuan. Saya tidak ingin mendahului lebih lanjut sama ada siasatan lebih lanjut oleh FIFA yang telah diarahkan dalam laporan yang didedahkan selepas siasatan awalan mahupun siasatan lanjut pihak-pihak berkuasa negara ini yang kini selepas FIFA mengarahkan negara-negara Argentina, Brazil, Sepanyol, Belanda dan Malaysia untuk pihak berkuasa menyiasat kerana terdapat unsur-unsur penipuan dan salah ubah dokumen yang merupakan jenayah dalam bidang kuasa negara masing-masing baru kita dapat maklumat bahawa pihak PDRM akan membuka siasatan berkaitan perkara ini so saya tidak ingin mendahului siasatan-siasatan tersebut tetapi ada perkara-perkara yang perlu disentuh supaya rakyat negara kita tidak dicelaukan antara isu kerakyatan dan isu serta hak FIFA berkaitan sanksi yang diambil dan akan ditambah ambil terhadap negara kita maupun pemain-pemain tersebut dan beberapa isu sampingan yang penting. Pertama sekali, sebagai tajuk yang kedua Sememangnya sama ada negara kita hendak memberi kerayatan kepada sesiapa sahaja Hendaklah tertakluk kepada undang-undang negara Seperti yang termaktub di bawah perlembagaan dan undang-undang bertulis di bawahnya Di situ pun kita mempunyai beberapa persoalan Adakah mana-mana atau kesemua tujuh pemain tersebut memenuhi syarat-syarat permohonan menjadi rakyat Malaysia sama ada berkaitan dengan isu tempoh bermastautin 10 tahun maupun isu kefasihan pertuturan bahasa kebangsaan bahasa Melayu berhubung perkara ini walaupun Saifuddin Nasution telah beberapa minggu lalu di parlimen mengatakan kononnya beliau mempunyai kuasa untuk dan budi bicara untuk mengabaikan syarat tempoh kemastautan kemastautinan tetapi sebenarnya kuasa itu tidak semudah seperti yang cuba diterangkan oleh Saifuddin Nasution. Walau bagaimanapun di tahap ini isu kerakyatan bukan isunya. Kerana FIFA tak tertakluk kepada mana-mana isu kerakyatan semata-mata. FIFA berhak seperti yang mana yang mereka telah letakkan bahawa mana-mana rakyat negara yang bermain bola untuk pasukan itu bukan saja mempunyai kerakyatan tapi perlu dibuktikan mempunyai kaitan dengan negara itu melalui dua keturunan iaitu atuk atau nenek di sebelah bapa atau emak Itu keperluan FIFA Sekiranya tidak, nescaya Banyak negara lain di dunia akan cuba membeli Pemain-pemain pertahap antarabangsa Untuk menjadi pemain atas kerakyatan negara masing-masing Dan itu tidak akan membantu kemajuan bola sepak dunia Apatah lagi di negara tersebut Sebab itulah kaedah atau undang-undang itu termaktub di bawah undang-undang FIFA yakni tanpa mengira sama ada negara tertentu telah memberi kerayatan atas pilihan negara itu tapi sekiranya dia tidak mempunyai kaitan dengan negara itu melalui saudara dua keturunan maka FIFA boleh menghalang beliau daripada berkhidmat atas nama negara tersebut itu yang berlaku dengan tujuh pemain ini Jadi isu kerayatan adalah isu dalaman Apa pun berlaku berkaitan dengan sanksi FIFA Pendedahan laporan yang memalukan negara oleh FIFA Dia tidak menjejaskan kerayatan tujuh orang ini Jika Malaysia meneruskan dengan kerayatan Mereka, walhal bagi saya Tidak adil kepada mereka Sekiranya kerajaan Atau pasukan bola sepak Pertubuhan Bola Sepak Malaysia FAM mempunyai kaitan langsung dengan pemberian kerakyatan secara sewenang-wenangnya dengan maklumat yang tidak lengkap. Itu cerita lain. Yang ketiganya, pihak polis sepatutnya memulakan siasatan polis seawal apabila laporan polis telah dibuat. Pada masa FIFA telah pun mengeluarkan perintah awal denda terhadap FAM dan denda terhadap para pemain tersebut. Pada masa itu telah pun dinyatakan bahawa terdapat dokumen-dokumen yang telah disalah ubah dari negara-negara asal pemain tersebut yang telah digunakan untuk mendaftarkan pemain tersebut. Bukan sahaja sebagai rakyat Itu urusan dalaman negara Tapi sebagai pemain yang layak Kononnya bermain untuk negara itu Iaitu negara Malaysia Sepatutnya siasatan bermula pada masa itu Tetapi Yang memalukan adalah Cuma selepas FIFA Mengeluarkan laporan muktamat awalan Dua hari yang lalu Barulah polis kini mengatakan Bahawa mereka mulakan siasatan Ya yeah. Ya baik siasat sekarang kerana tak siasat langsung lebih buruk daripada siasat lewat tapi yang memalukan adalah setiap pihak berkuasa negara ini dikaitkan dalam insiden yang menghina ini insiden yang memalukan negara iaitu KDN mengeluarkan kerakyatan tanpa usul periksa yang betul pihak FEM yang keduanya terlibat seperti mereka mengakui dalam inquiry FIFA ada salah ubah dokumen-dokumen di atas sebab-sebab teknikal kononnya tapi mereka mengakui ada salah ubah begitu juga pihak berkuasa polis yang tidak memulakan siasatan pada masa yang perlu cuma selepas FIFA mengeluarkan kenyataan tegas bahawa siasatan lanjut akan dibuat yang sememangnya akan mendahkan Malaysia kepada hukuman-hukuman lebih lanjut Bagi saya, saya tidak akan terkejut Sekiranya FAM dan Malaysia diharamkan daripada bermain bola sepak di peringkat FIFA Dan kemudiannya di peringkat AFC untuk tempuh beberapa tahun Bukankah itu akan selain daripada memalukan negara atas skandal ini Menjatuhkan nilai dan mutu bola sepak di negara ini Anak-anak kita yang belasan tahun awal 20-an yang akan terjejas dengan insiden skandal ini. Yang keempatnya, pada hari ini, hari Rabu, laporan media menunjukkan bahawa menteri Belia dan Sukan, Hana Yoo, telah mengatakan bahawa isu berkaitan dengan siasatan jenayah pemalsuan dokumen adalah bidang kuasa Kementerian Dalam Negeri. Untuk pengetahuan Hanayu, itu tak perlu cakap. Rakyat Malaysia pun tahu PDRM di bawah KDN. Tapi soalnya adalah anda, Hanayu, sebagai menteri belia dan sukan tidak boleh semena-mena cuci tangan. Anda menteri walaupun kementerian anda tidak terbabit dalam urus tadbir secara langsung mana-mana pertubuhan sukan sama ada FAM atau mana-mana pertubuhan sukan lain tapi sebagai menteri anda wajib mengambil tanggungjawab apabila Malaysia pergi sukan Olimpik, sukan Commonwealth, sukan Asia, maka anda adalah Orang yang pertama yang akan sampai di medan-medan sukan untuk menunjukkan muka awak atas dasar kononnya memberi sokongan, mengambil gambar dengan atlet kita, apatah lagi yang menang. Dan kadang-kadang anda mengambil gambar dengan pemain-pemain lawan yang menewaskan pemain kita atas dasar minat awak. Walaupun kehadiran awak adalah sebagai menteri, justru di tahap ini Apabila suatu badan sukan antarabangsa FIFA telah mengatakan terdapat penipuan cubaan salah ubah dokumen-dokumen oleh pertubuhan sukan negara kita FAM maka anda sepatutnya berjiwa besar mengambil tanggungjawab dan menyatakan sebagai menteri saya letak jawatan di England untuk mereka daripada parti-parti yang megahkan sistem integriti barat seperti Inggeris jangan kita lupa pada tahun 80-an apabila munculnya masalah kesihatan salmonella telur di England di mana terdapat bakteria yang dijumpai yang membahayakan nyawa rakyat England yang memakan telur-telur keluaran pada masa itu Menteri yang mereka panggil sebagai Secretary of State di sana Menteri Kesihatan Edwina Kari telah meletak jawatan apa kaitan beliau dengan pengeluaran telur tetapi atas konsep integriti yang tinggi sebagai Menteri beliau meletak jawatan itu yang awak selalu laung-laungkan wahai pemimpin politik yang megahkan integriti barat maka sekarang saya sebagai rakyat Malaysia tuntut menteri belia dan sukan yang kononnya memegang konsep integriti barat yang sama yang merupakan konsep integriti antarabangsa untuk meletakkan jawatan itulah sekurang-kurangnya yang anda hanya boleh buat bukan sekadar mengatakan dan menuding jari isu kesalahan jenayah uh, di bawah PDRM adalah bidang kuasa KDN itu kita tahu dan KDN yang kelimanya Saifuddin Nasution anda pun kena jawab bagaimanakah pegawai-pegawai di Jabatan Pendaftaran Negara boleh membenarkan isu ketidakpatuhan pengubahan pada dokumen diabaikan dalam proses mengeluarkan kerakyatan kepada ketujuh-tujuh pemain tersebut. Ini adalah tanggungjawab awak untuk menjawab dan awak juga walaupun tempoh kementerian awak akan tamat selepas tamatnya tempoh senatorship awak bebas daripada itu. Anda pun seperti Hana Yo wajib meletak jawatan atas konsep kebertanggungjawapan integriti sebagai menteri yang jawatan yang awak sandang apa gunanya apabila benda baik berlaku awak minta kredit kami telah mendaftarkan tujuh pemain warisan kononnya demi mutu dan kenaikan taraf bola sepak negara tapi kini bila didapati ianya disumbangkan dengan pemalsuan fakta dan salah ubah jenayah maka anda pun wajib mengambil debitnya tanggungjawabnya letak jawatan justru secara rumusan kandungan video ini adalah untuk memberi fahaman bahawa ini bukan isu soal kerakyatan pemain tersebut. Ini adalah isu maruah negara. Satu pertubuhan sukan negara FAM telah didapati oleh pertubuhan tertinggi sukan itu di dunia FIFA sebagai telah melakukan penipuan dan ubah salah ubah kepada dokumen berbentuk jenayah. Yang telah mewajarkan FIFA membuat kenyataan lanjut bahawa siasatan lanjut akan diambil terhadap FAM untuk mencari dan mengenal pasti siapakah individu-individu yang di belakang itu sama ada ejen-ejen pemain luar negara mahupun pegawai-pegawai dalam FAM atau mana-mana individu lain di negara ini. Itu amat memalukan. Saya harap anak-anak muda kita yang bermain bola sepak janganlah lihat benda ini untuk menjatuhkan minat awak. Kita sama-sama kena hadapi. Perkara ini mungkin dilakukan oleh segelintir daripada rakyat kita yang memegang jawatan-jawatan tertentu tetapi kita semua 33 rakyat negara kita menanggung malu dan akibat daripada perkara ini secara khususnya dalam arena bola sepak dunia. Adakah kita boleh bermain jika kita layak ke Piala Asia 2027? Saya khuatir dengan apa yang sedang berlaku dan siasatan lanjut AFC, sekurang-kurangnya kita semestinya akan digantung daripada sukat AFC. Tapi jangan terima kenyataan saya ni bulat-bulat. Ini pandangan saya. Keputusan di tangan FIFA dan kemudiannya AFC. Walau apa pun semua pasukan sukan lain pertubuhan sukan lain patut mengambil teladan daripada malu yang kita lalui seandainya Allahyarham Hamzah Busama mendiang Peter Velupen masih ada lagi saya percaya mereka sememangnya akan mengatakan mereka amat malu mereka mengharumkan nama negara di persada antarabangsa Namun ada segelintir pegawai-pegawai FAM dan pihak-pihak tertentu yang memalukan nama negara dan menjatuhkan maruah negara ke lumpur yang hina. Sekian.